Nama Imani Sabrina binti Yusri. Apa ni? Daripada sekolah IQKL, which is Interstate Quran, Kuala Lumpur. AddMaths ni dia confusing nak guna formula mana ataupun nak guna ataupun careless mistake bila kita tak buat letak kurungan kat fraction. Semua dan benda-benda macam tu boleh buat jadi AddMaths susah bila kita tak faham nak guna calculator and careless mistake yang kita selalu buat. Okay. Integration sebab tak belajar dekat sekolah, so mostly boleh katakan susah lah sebab first time belajar dengan cikgu. Tapi even though baru first time belajar, mostly faham sebab cikgu terangkan specifically macam mana nak kena faham topik tu. Tapi mostly integration ni memang susah lah untuk AddMaths. Okay, kalau trigonometry, dia taklah susah sangat tapi sebab dia banyak formula, which is kita akan confused nak guna mana satu formula. Tapi kalau yang macam, kalau just untuk tegi segi something tu, just akan confused pad negatif. Okay, kalau probability, bila soalan tu dia tak confusing sangat tapi bila dia dah belit sikit, kita akan jadi confused nak guna formula mana ke ataupun tak tahu nak guna yang mana untuk yang sesuai untuk nak selesaikan masalah tu. Banyak cikgu tips yang cikgu ni, maksudnya cikgu dah spesifikkan kalau yang kalau kata kunci ni kita nak guna formula yang mana. So and cikgu always ingatkan jangan lupa negatif, fraction kena ada kurungan, macam tu. Cikgu mengajar okey je, tak laju, tapi if soalan tu macam overall ramai dah jawab, so macam dia macam laju lah sikit kan sebab semua orang dah jawab, kita tak nak bazirkan masa, tapi overall cikgu jawab, cikgu ajar okey je. Tak pernah, this is my first time, tapi first time pun dah okey, maksudnya ada rasa lah untuk join lagi seminar Chegu Khairi ni. Bengkel nak buat mantus, banyaklah sebab cikgu cikgu banyak bagi kunci-kunci, kata-kata kunci and always ingat pasal careless mistake. So bila dah bengkel macam benda tu dah selalu ingat kan, tak rasa lah AddMaths ni banyak yang susah, maksudnya boleh je jawab tu je kena confident.